tu ada yang cakap, Aki tolong buat video bleeding brake. Okay, so hari ni start pro macam biasa lah. Dia akan bleeding brake, motor project kita orang 7D ni. So kita ketatkan skru, ketatkan skru atas dan bawah untuk bleeding ni. Kita hari ni kita akan menggunakan one way. One way apa je aku tunjuk. Jangan lupa pasang dia punya ni gasket wasi terbaga. Kat sini ada wasi terbaga. Ni morin, harga 40 lebih, boleh adjust. Ketatkan tu. Kita akan buka atas. Kemudian dia punya minyak brake. Minyak brake aku kena cari dulu. Okey, ada. Ni minyak brake. Harga dalam 20 lebih tak silap aku ke, belas je. Ni minyak brake. Okey. So dapat biasa ni. tak ada. Ha? Cari yang U. Ni minyak brake warna merah. Minyak brake ni jangan bagi kena dekat barang-barang cat, sebabnya minyak brake ni panas. Kena kat tangan pun rasa panas tu, okey. So kita buka kap atas. Sebenarnya aku tak minat ni bleeding ni, sumpah. Kau orang minat. Sebab aku tak reti. Lagi-lagi ni kabel tak boleh kepit. Aku biasa buat kabel kepit je. Okay, dalam ni macam ni. Kita akan fill minyak. Lepas tu kita akan ambil one way. One way bleeding. Aku pun tak tahu aku letak mana one way bleeding. Sekejap One way bleeding. Dekat sini ada nak panah. So minyak keluar kat sini. Kita buat one way bleeding menggunakan alat ni. Okay. Kita buka tray ni. Cucuk. So kita boleh start bleeding lah. Okay. Dia akan keluar minyak kat sini. Boleh letak balik dalam botol. Cakap jangan isi banyak lagi. Bagi ke dalam. Nak kepit tak boleh, tapi ada keluar buih nampak. Kalau ada keluar buih tu maksudnya dia masuk lah. Hebat Ustaz Pro. Kenapa dekat Pro 2 orang cakap Ustaz Pro macam biasa-biasa, macam selenga, masuk air, masuk buih je. Kau berlakon hamba lah, Ustaz Pro ni hamba orangnya. Ada bocor tak keluar buih je. Ada bocor baik. Gila kau. Minyak masuk tak? Macam ada keluar buih je. Ada keluar buih. Ada lagi rasa kemut. T8L. Ada rasa kerat. Okey, pump. Buang angin. Tutup, lepas, pump. Lepas, pump. Pump. Lepas. Nak keluar. Bodoh lah anjing. Kau menipu aku Alamak. Alamak tak alamak. Minyak mana tu je? Di atas. Lele. Masuk. Tak kena kan? Budi. Kita kaki tak tu. Babi. Panas bodoh minyak ni. Macam sembuh ni. Angkat rubber balik. Kenapa motor ni? Nampak je. Angkat fork depan tadi. Ni. Syekh. Boleh?
sampai. Takkan sampai kemah. Okay, so masalah kita orang tadi, benda ni tersumbat. So sekarang ni usap probo masuk balik bawah. Minyak tak keluar dia, hampir 12. Minyak baru turun. Pastikan bila kau pump sekali, kau pump, minyak turun. Aku tadi buka ni, lepas tu kita orang check pump, minyak mengalir per pump. Kalau kau pump, minyak tak keluar, bermaksud kau punya pump ni dah rosak. Kau punya piston dalam ni, boleh tukar piston, jangan tukar satu pump set. Dah masuk. Tak undur. Dah masuk. Masuk bawah je. Dia juga mengalir, nampak? Oh, masuk tu minyak jeruk semua air. Pam. Ya. Pak weh. Pam. Cek minyak atas habis. Nice. Minyak atas habis, bodoh. Ada laju tu. Tepuk. Okey. Boleh lock ke? Ada minyak tu. Banyak Ambil ni. 8 nganga atas. Sampai tak ada buih. Dah ada break belum? Tunggu tu. Pam. Ya, pam. Dia dah tak ada clear pump. Aduh. Buka. Ya. Buka. Ui. Tak pecah. Tak ada pump. Tak guna, angin tak keluar. Pam. Betul. Kuat. Nak dapat ke setting bapak payah lah. Sebab tu aku tak minat main benda ni. Pump dulu atas. Main wow lah. Okey. Fit ni aku rasa. Belum lagi. Ada angin. Okey. Ini kan. Tak apa. Kenapa mancut? Kau. Plan. Dah asyik lah. Lock. Sepatutnya kalau pakai ada hasil? Keluar. Ada sikit lah. Allah. Tutup. Oh, dia bila dah ada Kapal. bila dah ada pump, bila dah ada dia dah nak rasa, so dia akan press. Play. okay, go. Lock. Ada angin lah. Dah. Ya boleh. Dah ada rasa ketat lah. Kat sikit tadi. Tekan lagi. Ada dah sikit je.
tu bila dia buka angin, kacik kelas ni akan rapat lagi. Kata dia jangan buka banyak, buka sikit. Bagi dia psst. Tutup sikit. Buka sikit, tutup. Buka sikit. Tutup ah. Depan ni kan. Akhir lock. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Itu workout babi. Go. Lock. Dia keluar ikut track. Bila dia dah hampa moncong dia keluar. Sebab dia one way. Dia tak river balik kat depan. Kita balik sebenarnya. Kabel pendek patut duduk situ tak? Kalau kau tak ada one way ni, kau pakai kabel biasa pun boleh jimat kau punya minyak brake. Macam tu lah. Faham? Saya tutup. Faham. Buka. Sikit tapi tutup boleh. Faham? Sikit. Buka. Tutup. Hidrolik dia kasi tak kuat. Pakai ni je bawa dia brake. Ya. Aku rasa okey dah kot. Buka tutup. Buka sikit tutup. Aku cakap apa tu? Aku rasa okey dah, keras dah. Aku rasa ni je boleh dia. Sebabnya aku release brake tadi. Aku release ni. Cuba kau Orang tak marah ha, jiran sebelah tak marah ha. Semua apa ni nak? Okey. Jom gaji. Yang dah hadir. Brake dah ada Okey tu. Pusing dah. Ha, gitu. Ha, gitu. So aku tahu video hamba sikit ngarut. So itulah cara kita orang, cara dia orang. Aku tak buat, aku memang tak pandai. So Ustaz Pro pandai. Ustaz Pro yang share pandai. Aku tak pandai. Bye. So terima kasih kepada semua, jangan lupa like, share dan subscribe.